Seorang penganalisis politik veteran berpendapat pengunduran Tengku Razali Hamzah sebagai pengerusi Jemaah Penasihat UMNO tidak akan menjejaskan gerak langkah UMNO berdepan pilihan raya umum ke-15. Ahmad Adori Hussein berkata, ini kerana Tengku Razali atau Kuli tidak mempunyai pengaruh yang kuat seperti Dr. Mahathir Mohamad dalam kalangan pemimpin tertinggi UMNO serta akar umbi parti itu. Atori menjelaskan, peletakan jawatan Kuli itu juga seperti memberi isyarat bahawa beliau akan berundur dari pentas politik selepas menjadi ahli parlimen UMNO sejak 1969. Beliau juga tidak menolak Kuli berkecil hati kerana cita-citanya untuk menjadi Perdana Menteri tidak kesampaian selepas naik Presiden UMNO Ismail Sabri Yaakob dipilih sebagai calon tunggal Perdana Menteri UMNO ketika sesi menghadap Yang di-Pertuan Agong baru-baru ini. Sementara itu, pakar geostrategi Azmi Hassan yang turut senada dengan Atori berkata, pengunduran Kuli tidak memberi kesan besar kepada sentimen pengundi UMNO. Terdahulu, tular surat rasmi berhubung peletakan jawatan Kuli sebagai pengerusi Jemaah Penasihat UMNO berkuat kuasa 20 September.